아샤! Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Oh, got you there. Round 1. Fight. I go. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Ai! KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Yeah.
것만. 아, 맛있었는데. 아, 진짜. Round 4. Fight.
KO. Round 2. Fight. Ai! Lava, ô! KO. Round 3. Fight. Oh, yeah, fight. KO. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Yeah.